Yang kedua, saya ingin menyatakan pada malam ini ada tiga perkara yang saya rasa tidak selesa sepanjang saya mengendalikan wacana ini. Pertamanya meja ini, nak letak lutut pun payah. Sepatutnya design kena letak di sini, dia punya bekas ini. Jadi kelangkabut saya nak duduk. Yang keduanya, saya demam. Dan yang ketiganya, paling tidak selesa mikrofon kena bertukar-tukar. Sepatutnya daripada tadi urus dia kena selesaikan masalah ini. Tapi tak apalah. Daripada kita dah mendengar daripada ahli panel tadi, saya akan mula hangatkan perbincangan kita pada malam ini. Dengan duduk saya pun tak selesa. Saya nak tanya Datuk